Kawasan Pertubuhan ASEAN Timur Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Filipina, BIMP IAGA diwujudkan untuk mempercepatkan pembangunan sosioekonomi di kawasan kurang membangun dan terpencil dari segi geografi di empat buah negara tersebut. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin berkata, melalui platform BIMP IAGA, negara Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Filipina akan bekerjasama untuk membina ketersambungan serantau dengan memupuk kerjasama, harmoni atau dasar, proses dan prosedur merentasi sempadan. Through this conference, we aim to underscore how regional connectivity can be established and fortified while aligning with the global sustainable development goals. To enhance regional connectivity, we have made some progress. With 1 year ago, in September 2022, we have successfully collaborated with the Republic of Indonesia to reinstate bus services between Kuching and Pontianak. Building on this achievement, we are actively engaged with Indonesia to establish bus services between Kuching and Singkawang in West Kalimantan, Indonesia, with the aim of facilitating economic, business and tourism activities. Beliau menjelas demikian ketika berucap dalam Majlis Pembukaan Persidangan Pengangkutan Sarawak 2023 yang diadakan bersempena dengan mesyuarat Kluster Pengangkutan BIMP IAGA ke-10 yang dijadualkan dari 7 hingga 8 September 2023 di sebuah hotel terkemuka di Sydney pada Rabu. Sementara itu, beliau menambah, selaras dengan komitmen dan inisiatif kementeriannya terhadap matlamat pembangunan mampan dan sifar karbon bersih menjelang 2050, Sarawak telah memulakan inisiatif transformatif dalam pengangkutan seperti sistem pengangkutan Bandar Kuching yang menampilkan Autonomous Rail Transit, ART dan bas berkuasa hidrogen. The hydrogen-powered buses have been undergoing successful trials in Kuching since early 2020 and the ART will commence this engineering trial run under the proof of concept this week for a 3-month period. Furthermore, we are also anticipating an increase in the number of electric cars on our roads with the recent arrival of electric car has rail in Kuching as part of our commitment to promote green transport activities. Selain itu, katanya usaha penyelidikan MOTS juga telah didedikasikan untuk pengeluaran bahan api penerbangan mampan SAF daripada ALGA yang menjanjikan aplikasi selamat dan berdaya maju secara komersial. Persidangan Pengangkutan Sarawak menampilkan beberapa penceramah jemputan bagi mendapatkan pandangan yang pakar dalam pelbagai topik penting termasuk peningkatan ketersambungan serantau, kemudahan perdagangan dan pelaburan, hubungan simbiotik antara pembangunan pelancongan dan ketersambungan, langkah transformatif untuk evolusi pengangkutan dan penyelesaian pengangkutan yang mampan.